السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد. ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأن سيدنا محمدا عبده ورسوله. وصفيه من خلقه وحبيبه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أما بعد مسلمين مسلمان سأمتنع من رحمة الله سبحانه وتعالى تعالى sama kita كتب شكر Allah الله atas لكرن عن الله Dan marilah sama-sama kita buktikan kesyukuran kita dengan mentaati segala perintah Allah, melaksanakan segala suruhannya dan menjauhi segala larangannya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala sentiasa memberikan taufik dan hidayahnya kepada kita. Dan mudah-mudahan Allah sentiasa membantu kita dalam usaha kita memahami ayat-ayat dan kehendak-kehendak Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Quranul Karim. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah, kita telah sampai pada ayat yang ke 21 daripada surah Ali Imran. Allah berfirman, "A'ud bil-Lah min al-Shaytanir rojim. yakfurun b-ayatillahi wa yaktulun an-nabiina bi ghairi haqq." وَيَقُتُنُونَ الَّذِينَ يَأْمُرُونَ بِالْقِسْطِ مِنَ النَّاسِ فَبَشِّرْهُمْ بِعَذَابٍ أَلِيمٍ Ini bermaksud, sesungguhnya orang-orang yang kufur ingkar akan ayat-ayat keterangan Allah dan membunuh Nabi-Nabi dengan jalan yang tidak benar serta membunuh orang-orang yang menyeru manusia supaya berlaku adil maka sampaikanlah berita yang menggembirakan mereka dengan azab seksa yang tidak terperi sakitnya muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala setelah Allah taala menjelaskan dengan sejelas-jelasnya tentang kebenaran agama Allah kebenaran Islam yang disampaikan oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan betapa ruginya golongan yang menolak kebenaran tersebut dan cuba menafikan kebenaran itu lalu dalam ayat ini pula Allah Subhanahu wa taala menjelaskan kepada kita tentang beberapa sifat keji yang cukup sinonim dengan golongan Yahudi sama ada Yahudi pada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam ataupun yang sebelum itu dan apakah akibatnya ataupun apakah kesudahan hal mereka nanti dan juga kesudahan orang yang melakukan seperti mana yang dilakukan oleh golongan Yahudi ini. Cuba kita lihat di dalam ayat ini Allah menyatakan innal ladzina yakfuruna biayatillah. Allah Subhanahu wa taala menyifatkan mereka dengan sifat-sifat yang tidak sewajarnya ada kepada orang yang berakal. Maka sifat yang pertama ialah yakfuruna biayatillah iaitu mereka kufur ingkar terhadap ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala bermaksud mereka tidak memandai dengan kekufuran kepada Allah bahkan kufur terhadap ayat-ayat yang membuktikan keesaan Allah membuktikan kebenaran rasul-rasul yang diutus oleh Allah membawa hidayah membawa kebenaran kepada mereka ini sifat yang pertama sifat yang kedua pula wayaqtuluna nabiyina bighairi haqq Iaitu sifat mereka yang kedua membunuh para ambia tanpa sebarang alasan yang benar dan ini merupakan suatu ciri yang ma'ruf yang terkenal bagi menggambarkan sikap golongan Yahudi dan dalam sejarah telah dibuktikan bagaimana mereka pernah membunuh para ambia mereka membunuh Nabi Allah Zakaria alaihi salam tatkala Nabi Zakaria ingin menyelamatkan anaknya Yahya dan mereka juga membunuh Yahya kerana Yahya tidak bersetuju dengan sikap dan hawa nafsu mereka dan mereka juga cuba untuk membunuh Nabi Isa alaihissalam tetapi Allah telah menyelamatkan Nabi Isa dan selain itu ramai dalam kalangan rasul yang dibunuh oleh golongan Yahudi ini muslimin muslimat yang dirahmati Allah para ulama mendatangkan persoalan antaranya Syekh Said Tantawi dalam tafsirnya Al-Wasiit bila mengatakan sekiranya dipersoalkan bahawa golongan Yahudi ini tidaklah membunuh semua Ambiya. Jika begitu, mengapa Quran menyatakan bahawa mereka ini seolah-olah membunuh, membunuh semua Ambiya. Sedangkan mereka tidak tidak sedemikian. Mengapa Quran tidak menata, menyatakan mereka membunuh sebahagian para Ambiya. Maka apa jawapannya? Jawapannya ialah sikap mereka atau perbuatan mereka membunuh Walaupun tidak semua para ambia, tetapi sebahagian daripada para ambia menunjukkan sifat mereka yang menghina, yang memandang rendah terhadap suatu yang dimuliakan Allah, Iaitu an nubuwah Bermaksud mereka menghina makam kenabian, pangkat kenabian itu. Maka dengan sikap mereka itu membunuh beberapa orang ambia, sebenarnya mereka telah membunuh semua ambia. Bermaksud sikap mereka itu menggambarkan seolah-olah mereka membunuh semua para ambia Apakah dalilnya? Mari kita lihat dalam Al-Quran Suratul Ma'idah ayat yang ke-32. Allah berfirman, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. من أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا yang bermaksud dengan sebab kisah pembunuhan kejam yang demikian itu kami tetapkan atas Bani Israel bahawasanya sesiapa yang membunuh seorang manusia yang tiad dengan tiada alasan yang membolehkan atau kerana melakukan kerosakan di muka bumi maka seolah-olah dia telah membunuh manusia semuanya dan sesiapa yang menjaga keselamatan hidup seorang manusia maka seolah-olah dia telah menjaga keselamatan hidup manusia semuanya pada frasa bi ghairi haq bermaksud tanpa kebenaran atau dengan jalan yang tidak benar bukanlah menunjukkan bahawa terdapatnya bentuk pembunuhan yang benar terhadap para ambiak kerana pembunuhan terhadap para ambiak itu semuanya adalah tidak benar atau semuanya adalah perkara batil tapi menunjukkan bahawa betapa kejinya sikap ataupun perbuatan membunuh para ambiak ini bermaksud mereka membunuh para ambiak itu dalam erti kata memusuhi kebenaran mencabuli sesuatu yang hak dengan membunuh orang yang memperjuangkan hak dan bagi menunjukkan betapa mereka tenggelam dalam dalam kezaliman yang melampau sehingga sanggup untuk memusuhi kebenaran dan memusuhi orang yang membawa kebenaran itu bermaksud mereka tidak sama sekali peduli akan kebenaran itu tetapi sanggup untuk mencabulinya dengan membunuh para anbiya yang membawa al-haq membawa kebenaran yang datang daripada Allah Subhanahu wa taala Adapun sifat yang ketiga yang Allah Taala sebutkan tentang mereka wayaqtuluna alladhina ya'muruna bil qisti minan nas kalimah al qist seperti yang telah diterangkan dahulu bermaksud al adl menunjukkan bahawa golongan Yahudi ini tidak merasa puas dengan membunuh para anbiya yang yang datang atau diutuskan Allah kepada mereka yang mengajak mereka kepada hidayah dan juga kebahagiaan hidup mereka dunia dan akhirat tetapi mereka juga membunuh golongan manusia yang mengajak mereka kepada kebaikan, mengajak mereka kepada keadilan dalam kalangan orang-orang yang bijaksana dalam kalangan orang-orang yang baik daripada golongan Yahudi. Maka di sini kalimah minan nas menunjukkan bahawa golongan ini bukan para ambiak, tetapi dalam kalangan orang-orang yang ingin menyampaikan pengajaran para ambiak itu para pendakwah para pengikut para ambiak tadi dan apabila Allah menggandingkan sebutan alladzina ya'muruna bil qisti minan nas dengan sebutan annabiyyin menunjukkan kemuliaan golongan ini yang sanggup berhadapan dengan kejahatan dan penentangan kaum mereka sendiri demi membawa atau menyampaikan kepada mereka ajaran para nabi yang mereka telah terima dengan sepenuh hati Muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala Allah datangkan Allah Allah gambarkan kalimah yakfuruna dengan fi'il mudhari' dan wayaqtuluna juga dengan fi'il mudhari' bagi mendatangkan situasi untuk mendatangkan gambaran situasi yang sebenar pembunuhan itu ataupun kekufuran itu kepada kita yang membaca al-Quran juga menunjukkan bahawa perbuatan ini perbuatan kufur ini perbuatan membunuh para anbiya dan orang-orang yang berdakwah ini merupakan perbuatan yang sifatnya sentiasa berlaku secara konsisten dilakukan oleh mereka bila bila sahaja yang mereka hendak melakukannya dan bagi menunjukkan bahawa golongan Yahudi yang hidup sezaman atau bersama-sama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika di Madinah itu juga redha dan merestui perangai dan perbuatan datuk nenek moyang mereka dahulu lagi bahkan golongan Yahudi zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam pun pernah beberapa kali cuba untuk membunuh baginda akan tetapi Allah Subhanahu wa taala menyelamatkan baginda daripada kejahatan dan konspirasi mereka yang keji itu Terdapat banyak dalil di dalam hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang membuktikan bahawa Yahudi sememangnya tergamak untuk membunuh para anbiya dan orang-orang yang baik. Antaranya daripada Abu Ubaidah bin Al-Jarrah bahawa beliau berkata, aku bertanya pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ayyun nas ashadd azaban yawm al-qiyamah? Siapakah manusia yang paling berat azabnya pada hari kiamat? Lalu Nabi sallallahu alaihi wasallam menjawab asyadun nas azaban yaumil qiyamah rajulun qatala nabiyan atau qatala man amara bil ma'ruf wa nahaa 'anil munkar seberat-berat azab pada hari kiamat ialah ditimpakan Allah kepada seseorang yang membunuh seorang nabi atau membunuh orang yang mengajak kepada ma'ruf dan mencegah daripada kemungkaran kemudian nabi sallallahu alaihi wasallam membacakan ayat yang sedang kita lihat atau sedang kita kaji tafsirnya ini kemudian baginda bersabda ya abu ubaidah wahai abu ubaidah qatalat banu israil 43 nabiyan min awal an-nahar fi sa'atin wahidah golongan bani israil ini kata nabi kepada abu ubaidah pernah membunuh 43 orang nabi daripada awal siang dalam tempoh satu jam faqama 170 rajulan minhum fa amaru فَقَتَلَ مَنْ أَمَرُوا بِالْمَعْرُوفِ وَالنَّهَوْهُ وَعَنِ الْمُنْكَرِ فَقَتَلُوهُمْ جَمِعًا مِنْ آخِرِ النَّهَارِ فِي ذَلِكَ الْيَوْمِ Lalu setelah itu, bangun pula 170 orang dalam kalangan mereka menyambung dakwah para ambia yang dibunuh itu mengajak mereka kepada ma'ruf dan mencegah mereka daripada munkar Lalu Bani Israel membunuh semua sekali iaitu seramai 170 pendakwah pada hari yang sama iaitu pada akhir atau pada penghujung waktu siang pada hari yang sama ini disebutkan di dalam tafsir Ibn Kathir maka jika begini tindakan mereka dan perangai mereka membunuh sesuka hati terhadap para ambia dan para pengikut para ambia fabashirhum bi'adzabin alim Allah menyatakan berilah mereka suatu berita gembira sebagai suatu sindiran terhadap kejahatan ini yaitu dengan azab yang pedih bermaksud Allah Subhanahu wa taala ingin menyatakan bahawa golongan Yahudi ini Bani Israel ini yang telah melakukan jenayah-jenayah yang dahsyat mengkufuri ayat-ayat Allah membunuh para anbiya membunuh para pendakwah ini tidak ada sebarang balasan yang yang boleh menggembirakan mereka tidak ada sesuatu yang yang layak untuk mereka merasa gembira di akhirat nanti melainkan azab yang pedih maka ini adalah suatu bentuk celaan yang sangat tajam daripada Allah Subhanahu wa taala untuk menyatakan betapa golongan Yahudi yang begini sekali sikapnya sangat layak untuk dibalas dengan balasan yang sedahsyat-dahsyatnya iaitu azab yang pedih daripada Allah Subhanahu wa taala Muslimin muslimin dirahmati Allah. Insyaallah kita sambung lagi pada pertemuan yang akan datang. Qul qawli hadha wa astaghfirullah azim li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.